Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So, basically hari ni dekat Temeje ni kita ada dua kotak ataupun dua peranti ataupun dua adik-beradik yang aku boleh katakan actually dah keluar dekat China beberapa bulan lepas. Tetapi memang aku simpan this impression ataupun thought aku kali ni memang untuk Malaysia setnya lah. Di mana secara officialnya bila mana video ni dah release, this both of adik-beradik ni dah lancar dekat Malaysia secara rasmi lah. Dan even though dah lancar dekat Malaysia secara rasmi, At the moment of aku recording this video, aku tak ada apa-apa harga rasmi lah. Tetapi, we can expecting harga dia macam tertera dekat screen ni. Di mana untuk yang non-pro ni, mungkin dia punya harga kalau direct conversion between RM2,500 ke RM2,700. Yang pro ni mungkin bermula daripada RM3,000 ke RM3,300 macam itulah. Korang cross finger, nantikan. Kalau ada kata the moment video ni release dengan launching dekat Malaysia ni, aku akan update harga dekat description dekat bawah lah. Alright. Di mana hari ni kita adanya... Xiaomi 12 dan juga Xiaomi 12 Pro Dan untuk video kali ni aku kremkan kedua-duanya dalam satu video Aku nak buat macam perbezaan antara kedua peranti ni Sebab apa selepas menggunakan peranti ni selama beberapa ketika Aku boleh rumuskan dia quite similar in many ways Ha, jadi kalau korang nak tahu mana satu yang patut korang pilih Mana satu yang aku akan rekomenkan Tak apa, lengkap masa lagi Let's check it out So again Let's do the unboxing lah Ah, ha, Jadi sejak beberapa ketika Kau tengok aku buat ASMR punya unboxing Tapi kali ni aku tak sihat sangat Dan quite pack jadual ni. Jadi straight away kita do the unboxing lah Jadi macam korang boleh nampak Untuk Malaysia set ni Both of the box adalah macam ni lah Ini adalah 12 dan ini adalah 12 Pro Dan untuk kali ni mereka dah rebranding again Dulu adalah Xiaomi Mi 11 macam tu Sekarang adalah Xiaomi 12 Xiaomi 12 Pro Dan kalau dekat China Dia should be ada Xiaomi 12X macam tu I'm not sure masuk Malaysia atau tidak tapi for time me, ini yang dihantar kepada aku. Alright so warna putih punya kotak, warna hitam punya kotak. Jangan risau, warna kotak ni tak menggambarkan apakah warna phone dekat dalam ni. Alright. So basically kalau korang nampak dekat depan ni both adalah uh, sound by Harman Kardon. Jadi we can expecting similar punya quality of sound. Previously Xiaomi dengan Harman Kardon A class punya sound kita akan demo sekejap lagi. So untuk unit aku ni yang non pro ni adalah 8GB 256 yang pro adalah 12 256. Alright. Jadi let's do the unboxing. Oh, lagi satu kalau korang boleh nampak, kotak both adalah tebal. Sebab apa? Untuk Malaysia sale jangan risau, korang dapat adaptor, korang dapat casing, korang dapat kabel dekat dalam kotak ni. Tiada prejudis. Alright? Alright, let's do the unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. Okay So, dekat dalam adanya dua kotak yang sama bawah ada phone eh. So dekat dalam kotak ni sama je lah korang akan dapat dia punya uh, SIM tool. Clear casing dan juga manual kita akan baca. Dekat sebelah kotak yang pro pun sama. Nanti more than less SIM casing clear, full cover dan juga dia punya uh, manual. Kat bawah ni kalau korang boleh nampak both of the spec of the phone. Di mana again... Both ni aku boleh considerkan sebagai flagship phone sebab apa kedua-duanya menggunakan Snapdragon 8 Gen 1 top of the frame. Uh, yang ini adalah 50 megapiksel dan ini adalah 50 megapiksel. Bezanya yang ini adalah semua 50 megapiksel. Yang ini hanyalah kamera utama saja 50 megapiksel. Untuk yang non pro ni korang dapat 120 Hz AMOLED panel. Untuk yang pro ni korang dapat Quad HD Dynamic 120 AMOLED display dan ini adalah LTPO. Minus that the responsiveness ataupun refresh rate akan adjusted daripada 1ms sampai 120Hz. Yang ini adalah normal punya AMOLED lah yang norm pro 67W wired dengan 50W wireless charging, bateri dia 4500mAh, yang pro adalah 120W dengan 50W wireless turbo dan yang pro ni adalah 4600mAh, hanyalah 100mAh lebih. In both of the situation aku boleh katakan battery wise sometimes 12 biasa ni adalah lebih tahan sebab apa dia lebih kecil, lebih kurang makan bateri, yang ni lebih power user lah tapi nanti kita akan bincang lebih lanjut. Alright so kita keluarkan the phone So dekat bawah sama sahaja korang akan dapat USB type A to type C dan juga uh, yang ini korang dapat 67W Adapter jangan risau, ok Yang ini korang dapat 120W dah Alright, double the speed, double the uh, charging speed lah Itu sahaja, jadi aku nak buka benda ni Nanti kita go through lebih lanjut tentang kedua-dua peranti ini. Stay tuned A few moments later So guys, aku dah settle setting everything Jadi first thing first, kita nak unlock the device di mana tu, untuk, untuk pengetahuan korang, both of these device, yang ini adalah non-pro, ini adalah pro, berkongsi unlocking yang sama iaitu in display fingerprint dan juga face unlock. Kita try kedua-duanya. One to go. Kedua-duanya perform as expected lah. Laju dan pantas. Dan again dekat atas tu juga terdapatnya face unlock. So, bila mana kita unlock je, korang akan dipaparkan oleh dia punya MIUI 13 berasalkan Android 12. Again, tak ada apa kita nak borak sangat pasal MIUI 13 ni. Dia adalah refinement daripada MIUI 12.5 macam tu. Kedua-duanya, aku boleh katakan quite fast, quite smooth. Dan aku boleh katakan bagi siapa pengguna Redmi, Xiaomi, Pocophone Ini adalah a familiar punya UI Nothing much, nothing less macam tu lah So dari segi paparan Aku boleh rumuskan adalah setelah menggunakan peranti ni selama beberapa ketika Both of this device mempunyai paparan yang boleh dikatakan cukup berkualiti Aku boleh simpulkan perbezaan hanyalah dari segi dia punya sizing saja. Kalau korang suka kecil yang ini, kalau korang suka yang besar yang inilah. Di mana first in first untuk yang non-pro ni, Xiaomi 12 biasa ni, dia mempunyai paparan bersaiz 6.28 inci OLED panel Full HD Plus dengan 1 billion color Dengan kadar segar semulanya adalah 120Hz Dolby Vision HDR 10 Plus dengan maksimum brightnessnya adalah 1100 nits Manakala untuk abang besar dia ni Xiaomi 12 Pro Dia mempunyai paparan bersaiz 6.73 inci LTPO AMOLED Quad HD Plus dengan 1 billion color juga 120Hz kadar segar semula juga Dolby Vision HDR 10 Plus dengan maksimum brightnessnya adalah 1500 nits guys dan keduanya mempunyai Corning Gorilla Glass Vitas Dengan jenis paparan dia adalah Curve kiri dan kanan So setelah menggunakan paparan ni selama beberapa ketika Macam aku cakap tadi Both of these device mempunyai paparan yang aku boleh katakan Tak kisahlah OLED ke LTPO AMOLED ke Full HD Plus ke Quad HD Plus ke Keduanya adalah paparan yang sangat-sangat berkualiti Di mana in most cases Kalau korang nak guna untuk media sosial ke Konten media Netflix ke, movie ke, YouTube ke Mahupun gaming Keduanya mampu menghasilkan paparan yang boleh dikatakan cukup saturated, cukup crispy, cukup dark kali hitam dia dan boleh dikatakan sangat-sangat responsif in most cases, gang. Uh, so, it is just the matter of sizing je. Dan surprisingly, setelah menggunakan beberapa ketika, aku kind of like this uh, non-pro punya sizing tau. Dia bukan kecil tau. Dia tak macam iPhone 12 mini, dia tak macam iPhone SE ke. Dia, aku boleh katakan my new favourite flagship compact phone. Seriously, walaupun hanyalah full HD+, plus, mata korang tak boleh nak comprehend pun. Quad HD ke, full HD+, plus ke. Both adalah sangat-sangat similar in term of quality. So, selain daripada itu, dari segi design lain-lain lah. Display dia macam ni, atas dia semuanya adalah sama. Ha, di mana dekat atas ni korang akan dapat dia punya Harman Kardon, ada speaker top, ada air blaster, ada dia punya uh, microphone dekat atas tu. Manakala dekat bawah ni pun sama. Korang akan dapat dia punya port pengecas jenis Type-C. Dia punya dua sim card tray eh. Dia dua-dua pun tak ada apa-apa expandable memory dan juga bottom stereo speaker dia. Dekat sebelah sini korang akan dapat dia punya on off button dengan volume key IM down. Dekat sebelah sini tiada apa-apa kosong sahaja. So dekat belakang korang akan dapat design macam lah. again sangat-sangat similar yang berbeza hanyalah kecil dan besar. Finishing semua sama saja, design memang sebijik sebijuk macam itulah. Alright. Itu adalah berkenaan dengan paparan dan juga dia punya design. Dari segi audio, both berkongsi audio profile yang sama di mana kedodonya mempunyai tuning by Harman Kardon, kedodonya tak ada bitcho audio, kedodonya adalah dua stereo speaker atas dan bawah. Aku boleh simpulkan again, kedodonya mempunyai set of stereo speaker yang tuning dengan Harman yang aku boleh katakan sangatlah berkualiti, geng. This is one of my favorite brand yang sering hadir dengan set stereo speaker yang boleh aku katakan sangat-sangat imersif, sangat-sangat menginzalkan kalau korang nak pilih antara kedua-dua ni jangan risau korang tak akan go wrong between these two device keduanya duanya punya audio speaker audio tuning audio quality yang sangat-sangat imersif don't worry dari segi kamera aku boleh katakan mungkin on the paper, on the spec sheet dia akan ada sedikit berbeza lah especially untuk kamera belakang untuk kedua-dua peranti ni tetapi dari segi penggunaan aku honestly lepas ni aku akan letak sample-sample korang boleh nilakan sendiri dari segi penggunaan personal aku aku boleh katakan both of the phone in most of cases mampu menghasilkan gambar yang boleh dikatakan sama-sama naik sama-sama cantik macam tu lah kecuali bagi korang yang jenis pixel peeping macam tu mungkin korang akan cari dari segi kekurangan pixel tu tetapi in the normal situation untuk primary lens especially kedua-duanya mampu menghasilkan gambar yang cukup menarik night shot yang cukup menarik dengan video capability yang cukup menarik di mana first thing first untuk Xiaomi 12 biasa ni, dia punya setup triple kamera belakang, di mana kamera utama dia adalah 50 megapiksel, kamera kedua dia adalah 13 megapiksel ultra wide angle, kamera ketiga dia adalah 5 megapiksel telephoto macro lens dengan uh, selfie camera dia adalah 32 megapiksel. Manakala untuk Xiaomi 12 Pro ni, dia punya triple kamera juga dengan kamera utama dia adalah 50 megapiksel, kamera kedua dia adalah 50 megapiksel telephoto lens dengan dua kali optical zoom, kamera ketiga dia adalah 50 megapiksel ultra wide angle lens. Dan both of these device mempunyai OIS untuk main sensor dia. Dan kedua-duanya mempunyai 32 megapiksel kamera selfie. Dengan kedua-duanya mampu merekod sampai 8K 24 fps. Again, kalau korang sedang berkira antara kedua-dua peranti ni. Eh, ini ada triple kamera 50 megapiksel, Ini hanya main sensor 50 megapiksel. Believe me, in most situation kita akan lebih konsen tentang main sensor berbanding sensor-sensor yang lain. Untuk ultra wide angle bagi aku, as long as ada yang decent one, dia cukup bagus periscope ke telefoto ke bagi aku benda tu in most of situation kita tak guna sangat. Dan yang paling penting adalah kualiti video kedua-duanya boleh dikatakan sangat-sangat similar. Jadi untuk itu korang boleh tengok sampel selepas ini. Bercerita pasal performance prestasi Of course ha, Benda ni yang paling ramai yang concern Bila mana aku buat video tentang phone kan Again Both of this device ni Ini adalah peranti flagship tau Walaupun ini kecil ini besar Tak bermaksud ini adalah lebih kurang power je Yang ni adalah lebih powerful Tak sama sekali Depending pada varian apa korang dapat Tapi kalau variannya adalah sama Kedudunya adalah well perform punya flagship dari Xiaomi untuk 2022 ni di mana kedua-duanya berkongsikan chipset yang sama, Snapdragon 8 Gen 1 dan uh, kedua-duanya punya UFS 3.1 macam tu. Dan dari segi performance, day to day activity, kau orang campak apa saja tiada masalah geng. Malah bagi siapa yang kuasa tentang Antutu Benchmarking, kedua-duanya berkongsi makan yang lebih kurang sama. Sekitar 920 930 rm ribu macam tu. Which is bagi aku sangat-sangat quite high lah untuk dia punya spek dia dan dari segi gaming kalau anda kata korang nak main Genshin Impact memang tak ada masalah. Kalau korang nak main PUBG Mobile, korang boleh mendapatkan smooth F3 dengan ultra HD dengan ultra punya FPS ataupun frame rate. Manakala untuk mobile aja korang boleh mendapatkan ultra grafik dengan ultra refresh rate juga. Jadi aku boleh kata most of the cases both of these device boleh bermain game dengan sangat jayanya. Cumanya, the matter of heating. So untuk kedudukan ni Setelah menggunakan banyak peranti-peranti Snapdragon 8G1 untuk awal tahun ni Aku boleh rumuskan dia punya kepanasan tu lebih kurang samalah Dia taklah peranti yang sejuk Tapi dia tidaklah panas sangat kau-kau Tapi most of the time kalau korang guna secara casual Korang boleh notice dia phone mudah untuk terasa suam-suam dekat belakang ni Dan kalau korang main macam Genshin Impact high, Highest punya setting grafik Korang akan notice dia akan panas dekat belakang tu lah Tetapi bukan yang sangat-sangat dahsyat sampai mengganggu sangat Yet still noticeable dari segi bateri pula, 4500mAh versus 4600mAh memang tak sangat rasa rasanya, memang tak sangat terasa bezanya. Dan sometimes in certain situation, aku boleh dapatkan SOT untuk yang kecil ni lebih sikit sebab apa mungkin due to the less pixel, less uh, power consumption kan. Compare ni tu, abang besar dia memang sangat-sangat power ni. Tetapi both of the device boleh survive all the day, tak ada masalah. Cumanya untuk pengecasan mungkin korang akan rasa yang ini memang berbeza lah. Lebih kurang 17-20 minit dah penuh. Ini mungkin lebih kurang 30 ke 45 minit dia akan penuh lah. Tetapi booth masih boleh aku katakan sangat-sangat laju. So dari segi lain-lain aku boleh kata tak ada benda nak cerita. Kedulunya tak ada IP rating untuk kali ni. Kedulunya ada NFC semua Bluetooth 5.2 semua ada. GPS semua ada. Tak ada masalah lah. Jadi dari segi prestasi, again boleh aku katakan sangatlah similar. So guys, secara konklusinya, apa aku boleh simpulkan adalah telah menggunakan peranti ni selama beberapa ketiga eh. Despite of the price. Sebab aku tak tahu harga Malaysia macam mana. Tapi kalau kita take the China punya price tu into consideration. Katakanlah RM2,500 ke RM2,600. Comparing to RM3,000. Kalau korang just nak sebuah flagship phone yang bagus. Tak perlukan sangat benda-benda yang extravaganza tu. Xiaomi 12 biasa ni dah cukup memadai. Seriously. Dan I kind of like this new form factor. Kecil, compact kecil-kecil cili padi macam tu tetapi yet still powerful everything just cukup rasa lah pengecasan dia bagi aku dah pantas bateri boleh tahan satu hari kamera dah cukup powerful display dah cukup cantik audio memang sama powerful enough design pun cantik tak ada masalah kan dan lebih murah lah of course tetapi kalau anda kata korang nakkan memang top of the line lah for timing lah sebab apa yang ultra punya tak keluar lagi kan ataupun mungkin belum keluar lagi this is one of the best in the market from Xiaomi right now lah dia ada all the complete thing yang korang perlukan. Quad HD lah, 120Hz lah, LTPO, triple 50MP camera, bigger battery bit macam tu. 120W, pengecasan pantas, pengecasan wireless semua ada. Dengan design memang sangat similar. Both, korang takkan go wrong lah. Tak kisah korang nak mini ke ni. Again, aku boleh katakan the matter of budget dan juga size. Dan again, personally speaking, aku lebih root for this kecil punya size. Rasa best tau. Aku tak tahulah. I don't know. Maybe you can share your thought dekat bawah. Kalau korang ada pilihan. Mana satu korang nak beli. Atau akan prefer. Tapi again for me. I will go for this. Adik kecil ni. Sebab dia just nice lah. Just nice dan cukup powerful. Alright. Okay guys. So sampai sini je video kali ni. Kalau anda kata korang suka video-video comparison santai macam ni. Korang boleh kongsikan dekat ruangan komen kat bawah. Dan mungkin kita akan buat lebih banyak dalam masa akan datang. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys. Assalamualaikum.